Daripada pergerakan wanita UMNO bahagian Pasir Gudang, kita menyokong penuh ucapan Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Johor, iaitu ingin melihat orang-orang muda terus maju ke hadapan memberi sumbangan terbaik mereka kepada kekuatan UMNO kita, iaitu agama kita, bangsa dan negara kita. Begitu juga harapan dan ucapan daripada Yang Berhormat KJ, di mana beliau juga menekankan pentingnya UMNO dan Melayu, Melayu dan UMNO. Saya terangkan di sini kepentingan itu kita rasai dan wanita juga merasakan sedemikian, bahawa kita tidak menolak kepentingan orang-orang muda berada bersama-sama dalam meneruskan perjuangan ini, dan juga kita menekankan bahawa UMNO Bandar adalah hasil daripada UMNO dahulu. Jadi kita mahu melihat UMNO bersama dengan orang-orang Melayu, dan orang Melayu terus bersama dengan UMNO di kawasan kita, terutamanya di dalam Parlimen Pasir Gudang.